finish it. Is you ready? Sharon got it. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zhaf Vlog. Selamat pagi semua. So, pagi ni Marvel baru saja keluarkan satu trailer. Okay, 8.24 pagi. Sebuah trailer terbaru untuk filem, untuk TV series The Falcon and the Winter Soldier. Okay, so yeah, jom kita tengok dulu. 3, 2, 1. So, who would like to start? Mr. Barnes, why does Sam aggravate you? 15 seconds to drop! Babi, so kenapa dia ada couple therapy pula tadi tu? Great. Oh, okay. Superheroes cannot be allowed to exist. Baron Zemo! I have no intention to leave my work unfinished. Babi, dendam dia ni. Gila. Sharon got her! Oh! Hello girl, kick your ass! What the shit? Oh, okay. That wasn't so hard. Are you ready? Is you ready? Okay. What are you doing? Are you having a staring contest? Just blink, sweet Jesus. I mean, how old are you? All right. Okay, based on the trailer, obviously aku nampak The Falcon and contoh macam Wonder Vision tu, dia nak bawa kita ke apa, contoh sitcom, okay? Go through every sitcom in the history, okay? Lepas tu, The Falcon and Winter Soldier ni, dia ada macam tempias-tempias macam buddy cop punya filem tau, tapi dalam bentuk TV series kan. So, yeah, selain daripada tu, kemunculan Sharon Carter ni adalah kali pertama dia muncul. Selain dekat dalam, sebelum ni dia ada leak satu merchandise baju yang menunjukkan apa wanted Sharon Carter kan, for apa tah, aku tak ingat apa sebutan dia tu. Tapi still sampai ke sekarang trailer ni tak ada lagi tunjuk the real face of US agent. Ada pun dekat dia punya promotional poster, tapi promotional poster tu pun leak, bukannya official daripada Disney tau. So kita tak nampak lagi the glimpse of apa rupa US agent yang tengah berlari kat padang tepuk tangan tadi tu kan. So sebelum aku tengok WandaVision, aku ada satu tanggapan bahawa aku ada rasa macam skeptical tau. Aku takut macam TV series Marvel ni akan jadi kurang, sebab contoh aku bagi example, Marvel filem gempak, tapi DC filem tak berapa kan. Tapi DC dekat TV kemain gempak gila babi kan. So aku takut it's a reverse psychology tau. Aku takut Marvel ni TV series jadi down. But then, selepas menonton 5 episod WandaVision yang pertama, memang I was like, oh shit! Marvel bakal membawa MCU ke dalam TV series Disney Plus, bakal menjadi sebuah benda yang agak gempak, benda yang unexpected, dan macam it will be a legacy, it will be the right direction, okay? Sementara diorang tengah buat filem besar-besar, diorang keluar ke TV series juga. So aku macam, sumpah aku tak sabar untuk ke semua TV series Disney, apa? TV series MCU. So yeah, apa pandangan you guys tentang trailer terbaru The Falcon and the Winter Soldier? Mungkin ada benda yang Zhaf terlepas pandang ke apa ke, korang boleh beritahu dekat bahagian komen. Itu sahaja untuk hari ini, thank you very much for watching. Jumpa lagi pada Zhaf yang akan datang, thank you. Alright, Zhaf ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua subscriber yang sudi join channel Pure Pixels sebagai member, bermula daripada sponsor iaitu Zul Fadli, The Cracks Crew, Exxon Jazz dan juga Sila Edwin. Thank you very much guys kerana sudi sponsor channel Pure Pixels. Dan juga kepada 4K Blu-ray members, Muhammad Mirzan, Arafendi, Abdul Malik, Harun Azfar, Yamin Iqbal, Idrus, Zena Junior, Syamsul Edino, Matron Channel, Rosli 321, Not Me No One, Ikuan Manso, Muhammad Fatih, Shazwan Huan, AMZ, Mr. Lufman, SMEZ Studios, Glow, Abang Raya, Zamratul, and Mikael, Zaluran Nawak Channel, Muhammad Faiz, K. Sablihan, Asif, Hafizi, Wan Hadi, Fahmi Ros,
Selera, Khairul Azmi, Mat Menota, Syarul Rashid, Robo Rock Film Productions, Saddam Hajiji, Izzuddin Sharif, Chad Feras, Fikri Khalid, Ahmad Mustaqim, Aiman Maz, NVR STL 304, Hazri Ezerol, Aiman Hans Channel, Amirul Syafiq Abdul Muttalib, Rehan Iskandar Muhammad, Amirul Naim Radwan, Sarah Makris, Joki Jostal, Syafiq Apendi, Lukman Zubli, Najib Nazaruddin, Nur Syafiq Sempoy, Azmi Muhammad Nur, Suresh Govinda Sami, The Flying Shangas, The AG Shop, Firdaus Azman, Arase, Adi Rafiuddin, Aiman Shahidi, Dahni The Craft, Faiz Shazwan, Sarudin, Alif Zahir, Minamian, Shazwan Anik, Khan The Entertainer, Ikwan Adli, Kaito Muhaimin, Rafi Nurijal, Muhammad Badri, Haris Daniel, Travis Luke, Airil, Anak Mat Negeri Sembilan, Dax Sapit, Muhammad Faizman Fauzi, Muhammad Hazim, Tinus Official dan juga Umar Abdul Aziz. Dan juga kepada semua Blu-ray members dan juga kepada DVD members kerana sudi subscribe ke channel Pure Pixels dan juga join sebagai members channel. Minggu ni kita ada satu video khas yang Zhaf terangkan apa yang terjadi pada tahun lepas, iaitu Zhaf dijemput untuk menjadi panel. Panel apakah? Korang kena join dulu membership. InsyaAllah next week Zhaf akan keluarkan video special, video yang pernah Zhaf take down pada tahun 2019. Video apakah? Jangan lupa untuk join membership Pure Pixels dan jangan lupa untuk join group Discord. Korang boleh tekan kat tab membership dekat channel Pure Pixels. Dekat situ memang ada tulis semua perks dan juga ada link untuk korang join group Discord. Okay, jangan lupa untuk join group Discord. Thank you.